Okay, jadi ini adalah sistem yang kami supply lah. Okey, kalau Cik Mizan tengok, ini yang Cik Mizan ada depan ni, ini nama dia adalah ikon menu. Okey. Dia akan ada tulis, dia akan ada tulis kat atas. Belah atas, belah kiri dia ada ikon menu, nampak? Jadi kalau Cik Mizan klik dia pada ikon menu, dia akan keluar paparan yang macam ni lah. Okey. Jadi untuk modul POS, Cik Mizan ambil package yang POS. Jadi ada modul yang tiada dalam sistem. Saya terangkan dulu. Untuk keseluruhan, secara asasnya, secara basicnya, sistem kita ada 6 jenis modul. Yang pertama kita ada favorite. Favorite ni yang sekarang ni lah. Okey. Kemudian kita ada sales. Cuba Encik Amizan klik pada sales. Cuba klik pada sales. Okey. So nampak sales ni kosong eh. Sebab apa kosong? Sebab dia kena upgrade kepada accounting. Barulah sales ni akan ada. Okey, macam tu juga dengan purchase. Cuba klik pada purchase. Okey, so pun sama juga, kosong juga. Okey. Kemudian klik pada inventory. Okey, so ini adalah modul-modul yang ada dalam inventory lah. Kita ada stock take, ada stock receive, ada stock transfer, ada stock issue dan lain-lain lah. Okey, kemudian selain pada itu kita ada cash management. Cash management pun Cik Amizan tak ambil, jadi dia kosong. Cuba klik pada cash management. Okey, kosong. Kemudian yang terakhir kita ada others lah. Okey, others ni boleh klik pada others, so dia ada report dan lain-lain lah. So untuk Cik Amizan yang ambil package POS, Cik Amizan akan dapat favorite, inventory dan others. Yang lain kena upgrade lah. Okey, boleh faham eh? Jadi favorite. Ya, others. Okey. Okey, sebelum tu nak tahu Cik Amizan niaga apa? Jual apa? Barang-barang apa? Oh, jual baja. Okey, jual baja tak ada masalah. Okey, dekat baja tu baja yang ada pack ke? Macam mana? Dia bunyi. Oh, bajet gunilah. Okey, iyalah dalam gunilah. Okey, so baja dalam guni tu dia ada barcode tak? Tak ada barcode eh. Okey, tak ada masalah. Ada tak barang-barang yang di kedai yang ada barcode? Contohnya macam penyedut baja ke ataupun apa lagi eh? Yang seumpama dengannya. Pasu ke kalau ada. Kadang-kadang pasu ada bakut. Ada stiker bakut. Pasu. Cangkul ke. Ataupun biji benih. Biji benih. Biji benih. Okey. So, Cik Mizan ambil lah 2-3 biji benih. Letak atas meja. Senang. Okey. Jadi, sebelum nak menggunakan sistem. Yang pertama sekali kena daftarkanlah barang-barang yang Encik Amizan jual. Okey. Macam mana nak daftar? Cik Mizan akan guna fungsi item. So, okey, sebelum tekan saya terangkan. Okey, nampak kan logo item tu yang ada kotak tu? Okey, sebelum Cik Mizan tekan, Cik Mizan kalau tengok dekat mouse dia ada klik butang kiri dan butang kanan. Dekat mouse. Okey, so dua-dua boleh guna, butang kiri dan butang kanan dekat mouse boleh guna. Okey, macam mana nak guna? Sekarang ni cuba letak mouse dekat item. Okey, kemudian cuba klik kiri. Okey, so bila klik kiri dia akan keluar paparan macam ni lah. Ini paparan untuk mendaftar item. Okey, sekarang ni untuk permulaan cuba daftarkan biji benih. Okey, caranya macam mana? Cik Mizan ada scanner kan? Ambil hari tu ambil dengan scanner. Okey, sekarang ni cuba scan barcode pada biji benih. Okey, kemudian klik pada bahagian description bawah kod ya, betul. Okey, kemudian yang pertama Cik Mizan masukkan dia nama biji benih tersebut. Pakai huruf besar semua cantik Cik Mizan. Pakai huruf besar semua cantik. Okey, ini je nama dia. Kemudian masukkan nama biji benih tu pokok apa. Contohnya. Space saja. Tak, space saja. Space saja. Masukkan. Okey, kemudian masukkan berat dia berapa. Space, masukkan berat. Okey, so ini benda asas lah. Nama barang yang Cik Mizan kena letak. Kena ingat eh, yang pertama masukkan dia punya jenama. Yang kedua masukkan nama barang. Yang ketiga masukkan isi padu. Dia tak ada dalam gram ke Cik Mizan? Dia selain pada 30 sheet. Kalau letak gram lagi cantik.
dia letak gram. Okey, tak apalah, tak apalah. So yang ini dalam sheet eh. Okey. Kemudian Encik Amizan nampak unit cost. Okey, masukkan harga dapat daripada pembekal. Contoh je tak apa. Okey, kemudian nampak tak price 1? Ya, yeah, price 1. Di sini. Ya, yeah, ya, yeah. Bawah dia ni, bawah dia. Okey, masukkan harga jual. Okey. Lepas tu mau tanya, Encik Amizan ada ke harga special? Contohnya untuk borong ke ataupun untuk peladang ke? Harga untuk siapa tu? Cuba Encik Amizan terangkan dulu. Okey, kalau dia beli satu, tak ada harga special untuk peladang ke apa ke, tak ada. Kena beli banyak baru dia ada. Okey. Okey, kalau untuk dia beli 10 akan dapat harga special. Encik Amizan klik pada advanced pricing. Belah kiri. Ya, klik pada advanced pricing. Kemudian klik pada pricing method. Okey, klik pada ni, pilih. Pilih dulu, ambil klik, klik situ ya. Ambil enter amount. Okey. Minimum quantity to qualify, berapa dia kena beli berapa baru dapat harga special. Masukkan quantity dia di sini. Okey, kena beli 10. Kemudian harga 1 jatuh berapa? Masukkan dekat amount. 1 jatuh harga berapa? Ha, macam tu. Okey, RM2.9. Kemudian tekan save. Save. Ya. Yeah. Okey. Selesai ya. Okey, sekarang cuba close. Close. Ya. Yeah. Okey. So, itu Encik Amizan dah masukkan yang pertama. Okey, macam mana nak tengok barang yang Encik Amizan dah masuk tu? Dengan cara klik kanan pada item. Klik kanan. Ya. Yeah. Nah, nampak tak Encik Amizan nampak tak list dia yang Encik Amizan masukkan tadi? Ah, okey. Dah ada satu kan. Okey, nampak kan? Jadi kalau nak masuk lagi, contohnya kalau nak masuk lagi ada dua cara. Yang pertama, Amizan boleh balik sebelum pada ikon menu. Cuba klik pada ikon menu. So dia akan kembali kepada modul tadi lah. Okey, sekarang ni cuba daftar item yang kedua. Klik pada item, cuba register item yang kedua. Kalau okey kan, okey kan, okey tak. Untuk barang yang kedua ni Cik Amizan buat barang yang ada bakut dulu. Barang yang tak ada bakut kejap lagi saya tunjuk. Okey, saya rasa scanner yang kami kasih tu boleh baca QR code. Cuba Tuan Amizan scan QR code tersebut. Boleh baca tak? Nah, jadi tu bukannya QR code, bukan QR code untuk barcode tu. Itu dia punya QR code untuk ke website. Ya. Yeah. Jadi Encik Amizan padam balik, ambil barang yang ada barcode. Okey, yang lain tak ada. Okey. Macam baju ada barcode tak baju? Okey, kalau barang yang tak ada barcode, caranya macam mana? Encik Amizan klik pada butang ini. Ya. Yeah. Okey, nampak tak dia ada perkataan tiada barcode? Tekan je select. Ha, nampak? So, nombor ni dia akan automatik. Yang pertama dia akan 00001. Bila Encik Amizan daftar barang yang kedua, barang yang tak ada barcode, nombor tu dia akan naik sendiri. Ya, yeah. Jadi yang penting, apa yang penting, nama dia lah kena samalah. Okey, so sekarang ni Encik Amizan masukkan nama dia. Ha, okey. Kemudian macam biasalah, kalau ada harga kos, masukkan harga kos. Kemudian harga jual. Okey, ada advanced pricing untuk harga special. Okey, sudah eh. Kemudian save lah. Setelah save, dah save, close lah. Okey, cuba tengok item yang kedua Encik Amizan masukkan tadi ada tak dalam sistem. Klik kanan pada item. Ada ya? Okey. So, setakat ni untuk masukkan barang, faham ke? Ataupun nak terus belajar next step atau nak buat lagi? Okey. Okey. Okey, kalau macam Encik Amizan, kalau nak edit balik apa-apa harga, Encik Amizan boleh double click pada mana-mana bahagian di sini. Sekejap, saya betulkan. Saya panjangkan sikit ni. Ni dia macam Excel ni, boleh tarik. Okey. So contohnya Encik Amizan nak betulkan yang jagung tadi. Okey, double click saja pada jagung tadi. Okey, untuk harga special hanya orang yang tertentu.
walaupun dia beli satu, dia dapat harga special, Encik Amizan boleh masukkan pada price dua. Okey? Kemudian save lah. Okey dah. Okey, boleh faham? Okey, tak apa. Nanti waktu jual, nanti kita akan ajar step by step. Okey. Okey, so Encik Amizan pangkah dulu. Ini kita masukkan dulu data barang. Okey. Okey, tapi untuk mengetahui Encik Amizan, sekiranya Encik Amizan dah mula guna harga dua, jika harga dua ni dah start guna, okey, semua barang Encik Amizan kena masukkan harga dua dia. Contohnya macam lekat ketumbar ni pun kena masuk harga dua dia. Berapa? Price tu ni berapa? Kalau sama, letak je sama. Yang penting kena masuk. Kalau berbeza, letak berbeza lah. Okey, kemudian save. So, lepas ni sampai bila-bila Encik Amizan kena letak dua harga lah. Okey, sekali Encik Amizan dah pakai, sampai bila-bila Encik Amizan kena guna untuk semua item eh. Sebabnya kalau price ni dia biarkan kosong, nanti dia tak detect. Okay? Okay. Jadi next saya akan, okay, balik semula pada ikon menu. Okay, sekarang saya akan ajar cara masukkan kuantiti barang. Okay. Untuk masukkan kuantiti barang, kita ada dua tempat untuk masukkan kuantiti barang. Yang pertama, kita akan guna stock take. Yang kedua, kita akan guna stock receive. Okay, kedua-dua ni dia ada fungsi yang berbeza. Okey, beza dia apa? Stock take ni adalah untuk masukkan kuantiti semasa. Maksudnya yang sekarang ni kan kedai Encik Amizan kan dah beroperasi. Jadi sekarang ni kan barang-barang dah ada kat kedai. Jadi kalau nak masuk daripada awal invoice daripada supplier, mestilah banyak benda yang dah lari. Jadi sekarang ni kita nak masukkan kuantiti yang sekarang ni ada dekat kedai. Barang A ada berapa, barang B ada berapa, caranya dengan buat stock take. Okey, stock receive pula adalah apabila supplier datang ke kedai Encik Amizan, dia hantar barang. Jadi kat situ, itu yang masuk stock receive. Okey, Encik Amizan faham tak perbezaan kedua-dua ni? Faham eh? Okey, jadi yang pertama saya ajar macam mana nak buat stock take. Okey, caranya sama juga, klik kiri pada stock take. Ya, yeah. Okey. Kemudian, pada belah bawah ni, okey, Encik Amizan boleh pilih dengan segitiga ni. Okey, kemudian pilih barang apa yang nak masukkan kuantiti dia yang sekarang ada kat kedai. Okey, nampak tak kolom kuantiti? Okey, masukkan berapa yang ada di kedai. Okey. Kemudian untuk masukkan, mestilah kalau nak kira stok satu kedai ataupun sebahagiannya, contohnya nak bahagian satu ke bahagian dua ke, mestilah ada banyak barang nak masuk sekali. Jadi boleh masukkan barang yang kedua pada belah bawah ni. Okey, caranya sama juga. Okey, dengan tekan segitiga, kemudian pilih barang. Okey, kemudian tekan save. Okey, sekarang ni semua barang Encik Amizan masuk ada 10 kan? Okey, kemudian lepas tekan save, untuk sistem betulkan kuantiti ni, Encik Amizan kena tekan post, bukan post ni. Ya, yeah. Bila nak sistem betul-betul finalkan jumlah tu, tekan post. Tanda right, tekan okey. Tekan okey. Alright, so ini sekarang ni dia dah sistem telah terima yang dekat kedai ada barang sebanyak 10 pieces untuk lekat dan juga green world jagung manis. Okey, kita check kuantiti dia betul ke tidak. Okey, caranya macam mana? Encik Amizan close dulu, close stock take ni. Okey, klik kanan pada item. Ya, yeah. Okey, cuba double click dekat mana-mana barang. Okey, nampak tak dekat sini dia ada on hand quantity. Dia ada tulis 10. Jadi yang Encik Amizan masukkan tadi, dia terus akan available dekat sini. Okey, cuba check yang lagi satu tu. Betul ke tak dia masukkan? Okey, betul eh? Okey, alright. So, boleh pangkah. Okey, kita sambung eh. Kita sambung. Okey, untuk jualan tuan akan gunakan fungsi favorite lah. Favorite. Okey, so klik pada favorite. Kemudian klik pada post transaction. Ya, post transaction. Okey, so yang pertama kena pasti hari dia sama, tarikh dia sama lah. Okey, kemudian untuk startkan perniagaan, caranya klik to start shift. Nampak tak perkataan klik to start shift? Ya, betul. Okey. Kemudian tuan masukkan ada 5 sen, ada 10 sen, ada 20 sen sampai ke 100 tu, masukkan kuantiti duit tersebut. Contohnya 5 sen ada berapa keping. 10 sen entam je dulu pun tak apa. Ni kita buat percubaannya. RM2 tak payahlah, RM5 letaklah. RM5 letak. Okey dah. Okey, kemudian save. Okey, sekarang ni kita try print.
printer berfungsi ke tak. Saya try dulu eh. Sekejap. Dia loading sikit tu. Okey, ada keluar kertas tak? Okey, ada eh. Okey. Sebelum tu saya nak try lagi satu, cache drawer terbuka ke tak. Action, open cache drawer. Store password. Okey, cache drawer terbuka eh. Okey, so selepas selesai masukkan tu, lepas save, boleh close lah. Tekan close. Okey, so barulah sistem boleh guna. Okey, untuk buat jualan, baru dia tekan sales entry. Ni sales entry? Ya. Klik pada sales entry. Okey, so ini adalah paparan untuk jualan. Okey. So cara yang pertama macam mana kita nak start menjual? Caranya adalah dengan scan barang. Cuba tuan scan. Okey, so nampak tak? Dia ada masukkan dekat list tu. Okey, kalau customer beli 2, scan 2 kali. Okey, nampak? Okey, macam barang yang tak ada barcode, macam barang yang tak ada barcode, kalau tuan tak ambil, tuan tak ambil barcode printer eh. Okey, kalau tak ada, tuan boleh tulis nama barang. Cuba tulis nama barang. Tulis je, terus tulis. Okey, enter je. Enter. So dia boleh detect 2 lah. Dia boleh detect nama barang dan juga nombor barcode pun dia detect. Okay, so bila confirm, okay, tuan tengok lah kalau dekat sini, kita boleh kurangkan guna keyboard. Sebaiknya kami cadang, tuan kuranglah guna keyboard. Hanya fokus kepada guna mouse kurangkan. Hanya fokus pada keyboard supaya tuan boleh jual dengan laju lah. Okay, macam mana nak guna keyboard? Okay, nampak tak? Sebelah kiri ni dia ada fungsi. Okay, sebelah kiri ni dia ada tulis F1, F2, F3. Dekat keyboard tu pun ada F1, F2, F3. Okey, contohnya bila dah confirm nak jual, kita nak tekan receipt. Boleh tekan dengan mouse dekat sini ataupun tekan F2 dekat keyboard tu boleh. Cuba tuan tekan F2. So dah akan keluar macam ni lah. Total RM23. Okey, berapa yang customer bayar? Okey, so bila customer bayar RM35, dia punya baki adalah RM12. Okey. Kemudian kalau confirm tekan print. Print ni boleh tekan F8 pun boleh ataupun pakai mouse pun boleh. Cuba tekan F8. So cash flow akan terbuka lah. Okey. Kemudian kalau tuan nak keluarkan receipt print, nak keluarkan receipt, tuan tekan enter. Itu cara yang pertama. Okey, kalau tuan cash flow terbuka selalu, tekan kunci je, ada kunci kan? Tuan kunci je. So cash drawer tu dah tak terbuka lah. Okay so okay. Macam mana saya nak cerita. Okay, kalau sekiranya barang tu customer beli 2 ataupun beli 3, okay, tuan tak nak scan 2-3 kali. Okay, dekat keyboard tu ada anak panah ke atas. Nampak tak anak panah ke atas? Okay, cuba tekan anak panah ke atas. Okey, nampak tak nombor ni dah berubah jadi darab 2. Cuba tekan lagi darab atas. Dia tukar 3. Tekan bawah, dia tukar 2 balik. Macam tu. Okey. Tuan boleh juga guna fungsi ni. Contohnya tuan nak beli 2 yang ketumbar tadi. Cuba tekan letak buat 2 ke 3 ke, lepas tu ambil ketumbar. Okey, nampak? Okey, cuba receipt lagi sekali. Cuba tuan receipt. F2. Okey, berapa customer bayar? Contoh 50. Baki berapa? RM2. Okey, tekan F8. Okey. Okey, alright. Okey, sekarang ni kita test yang beli 5 eh. Tadi beli 10 eh. Beli 10 dapat harga diskaun. Okey, sekarang ni cuba tuan scan yang barang yang jagung tadi. Cuba scan sekali. Okey, so sekarang ni kalau beli 1 harga RM3.50. Okey, kalau dia beli 10 dia dapat harga diskaun macam yang tuan masuk tadi kan. Okey, macam mana nak buat tuan tekan pada butang kuantiti. Nampak tak butang kuantiti? Dia ada F6 tu. Ni, ada yang ada tepi ni. Kuantiti F6. Okey? Okey, tekanlah kalau dia beli 10, tekanlah nak scan 10 kali. Jadi leceh lah. Ataupun tekan butang atas 10 kali pun leceh juga. Jadi, tekan F6. Tulis 10. Jangan tekan bawah, terus tulis 10. Nampak tak dia masukkan kat sini? Okey, tekan enter. So daripada RM3.50 harga terus tukar jadi RM2.9 automatic.
Nah, macam tu. Okey, jadi okey, kemudian boleh receipt lah macam biasa. Okey. Selesai ya. Okey, kemudian next yang macam tuan kita tadi, tuan ada harga special untuk orang tertentu. Okey, macam mana kita nak buat? Yang pertama, tuan kena masukkan database dia. Okey. Contohnya macam tadi tuan dah masukkan dekat price tu kan barang yang ada harga special. Ingat tak? Okey, sekarang ni kita daftarkan dulu nama dia. Caranya tuan tekan perkataan member ni. Okey, so dia akan keluar ni lah. Okey, let's say tuan letaklah nombor telefon tuan dekat ID dia. Senang pakai nombor telefon, senang. Ah, member ID dia masuk nombor telefon, senang. Okey, bahagian nama nampak tak name tu? Ah, tuan masukkan nama tuan. Huruf besarlah tuan. Okey. Nampak kan tadi tuan ada masuk kat tuan buat special price dekat price 2 kan? Ah, jadi price basic group saja kepada price 2. Ya, yeah, kemudian save. Save, close. Okey. So nama AB sudah ambil dari sinilah. Okey, cuba tuan scan barang. Yang tadi RM3.5, cuba scan barang yang RM3.5 tadi. Okey, harga standard RM3.5, tapi bila dia register sebagai member, harga dia RM3. Ah, tuan jelas tak? Ah, automatik dia ambil harga RM3. Ya, kena register setiap orang. Ini bersatu kali je. Okey, contoh ni tuan jual dulu, cuba ambil jual dulu. Ah, bayar dulu yang ini. Okey, katalah dia bayar cash ke apa. Okey, kalau dia bayar pakai kad ataupun transfer, tuan tekan pada kad ni. Kalau dia transfer, tekan pada kad. Okey, tekan pada ATM. Ya. Yeah. Okey, kalau ada nombor apa-apa, nombor transfer ke apa, masuklah. Kemudian tekan okey. Okey, kemudian tekan print. Okey, selesai eh. Okey. Kan tadi tuan dah nak daftar nama tuan kan? Tuan AB dah daftar nama. Okey, next time bila dia beli lagi, tuan tak payah register lagi dah. Tuan just klik je kat sini. Masukkan nombor telefon ataupun nama. Dua-dua dia detect. Ya, yeah. Cuba try. Enter. Nampak? Okey, kemudian cuba tuan scan barang yang lagi satu tu. Tengok dia pakai tak harga special. Patutnya RM16 kan? Kalau harga standard RM16 kan? Special jadi RM15. Okey, cuba scan barang yang lagi satu tu. Tulis nama lah, tulis nama. Ketumbar. Okey, nampak? Ah, dia terus pakai harga special. Okey, so tuan receipt macam biasalah. Kalau cash, cash. Kalau card, card lah. Okay, alright. Okay, setakat ni ada soalan tak? Ya. Yeah. Ha, tuan, tuan pakai dah 5-5 harga tu? Ya, yeah, ya, yeah, betul. Boleh faham eh? Okay, tapi bila tuan dah pakai harga satu, harga kedua sampai harga keenam tu, kalau tuan dah mula guna, semua barang tuan kena register harga dia. Okay, boleh faham eh? Okay, selain daripada tu ada soalan lain. Macam mana? Untuk report. Untuk report. Okey, report kejap lagi saya tunjuk. Selain daripada report yang saya dah ajar, ada soalan tak? Okey, tak ada. So, anggaplah yang tuan nak tutup kedai. Okey, dah nak tutup kedai. Okey, nak tutup kedai, tekan pangkar. Okey, selain daripada fungsi tutup jualan, kita ada fungsi cash in dengan cash out. Okey, kita ada cash in dan cash out. Cash in ni untuk apa? Sekiranya duit pecah tak cukup dalam drawer, tuan mahu tambah duit. Okey, gunanya cash in. Okey. Ataupun tuan mahu duit terlalu banyak, mahu bawa keluar pergi ke bank ataupun mahu kasih ke budak untuk bayar duit delivery ke, duit isi minyak motor ke ataupun makan tengah hari ke. Okey, tuan boleh gunakan fungsi cash out. Okey, cuba tuan buat satu. Okey, contohnya kasih kat orang berapa? RM5. RM5 untuk makan tengah hari contoh. RM5 sekeping. Ha, pergi pada belah RM5 ni ambil satu. Macam tu. Okay, kemudian dekat sini, dekat remark ni tuan boleh letak duit ni keluar untuk apa? Sebab apa duit tu keluar? Ha, contohnya makan ke, rokok ke, apa ke. Okay, makan, tekan save. Okay, so boleh close lah. Okay, so kat sini dia dah catat duit makan keluar RM5. Okay, nampak eh? Okay, so bila tuan tuan mahu apa? Mau tutupkan, tuan click to end key. Ya. Yeah. Okey. So kat sini tuan masukkan berapa duit dalam drawer waktu tuan tutup kedai. Okey, kemudian tekan save lah. Tekan save. Okey, so dia ada keluar satu report dekat situ. Okey.
Report tu sekejap saya terperi dua kali pula. Sekejap saya nak display Okey, dia punya report tu sebab saya tak nampak kan. Tuan punya ni, saya keluarkan report tu dalam bentuk komputer. Sekejap. Okey. So report tu dia akan keluar dalam bentuk macam ni. Okey, sama tak? Okey, sama So atas tu dia akan ada nama kedai. Okey, kemudian kat tengah ni dia ada tulislah tutup kedai jam berapa. Tarikh berapa hari bulan, shift nombor 1, kaunter nombor 1. Okey, kemudian kat sini dia ada tulis berapa banyak barang terjual, 19 barang. Okey, jumlah jualan RM134. Okey, orang yang bayar pakai online ATM transfer RM3. Yang bayar pakai cash RM131. Okey, so duit terima RM131, pagi-pagi masuk RM377.85. Okey, kemudian duit makan RM5. So sepatutnya dalam cash drawer ada RM503. Tapi waktu tutup, tuan masuk tadi ada RM86. Jadi dah short kat sini RM417. Okey, kemudian ini bayaran secara kad ATM lah. Okey. Kemudian bawah ni kita adalah satu average satu orang belanja berapa ringgit? RM22.33. Berapa orang customer datang kedai? 6 orang. Okey, boleh faham ya tuan? Okey. Macam mana? Okey, average sale tu macam mana dia kira? Dia kira jumlah sale 134 bahagi dengan 6. 6 orang datang. Dia receipt keluar 6 orang beli. Jadi dapat RM22.33. Okey, ada lain tuan? Okey. Selain pada tu, saya tunjuk saja. Okey, kalau tuan nak report lain-lain, okey, contohnya tuan boleh ambil others. Okey, kemudian klik pada report. Okey, kemudian klik pada post report. Okey, so ini adalah antara report yang ada lah. Tuan boleh pilih mana-mana report. Contohnya kalau nak report penuh, ini saya tunjuk dulu Contohnya tuan nak report penuh, tuan ambil sales by outlet. So kita boleh pilih lah tarikh daripada bila ke bila. Okey. Contohnya kemudian kita nak tengok report mengikut nama barang. Okey. So saya ambil item description. Okey, kemudian saya tekan untuk printer ni saya ambil PDF lah. Sebab nak keluar dalam bentuk PDF. Kemudian bila saya preview, dia akan keluar full report. Ini macam. Jadi ini boleh guna untuk hantar accountant ke, untuk kira cukai ke apa ke. Jadi macam kat sini, Green Wool Jagung Manis, kuantiti terjual 13. Lekat Ketumbar terjual 6. Jadi report ni tuan boleh guna untuk accounting. Okey, ada lain-lain ke tuan? Okey, so selesai sudah report. Selesai ya training ya? Ada soalan ke? Tak ada? Others, kalau tuan nak upgrade, nanti kasih tahu je lah. Kalau ready, okey. Dia ada accounting punya modul. Tuan boleh masukkan bil air, bil api, bayar gaji berapa. Boleh tahu berapa untung bersih. Kemudian tuan boleh track kalau tuan ada hutang dengan supplier, tuan boleh track hutang dengan supplier berapa. Kemudian kalau tuan ada ambil tender kerajaan, nak keluarkan quotation ataupun tender syarikat, nak keluarkan quotation, boleh keluarkan quotation. Dia lebih lengkap lah, lebih lengkap. Itu fungsi accounting module. Dalam software yang sama, cumanya tuan akan guna fungsi sales, purchase dan juga cash management ni. Cuma dia akan ada icon kat sini lah nanti. So fungsi tu akan ada lah. Ada soalan lain? Okey, sebelum kita habiskan panggilan telefon ni, saya nak terangkan kita ada terma dan syarat. Okey, yang pertama, package yang tuan ambil ni sekali dengan komputer, cash drawer, receipt printer dan barcode scanner. Okey, untuk komputer, tuan akan dapat 1 bulan warranty. Maksudnya kalau ada masalah, tuan boleh hubungi kami. Kita akan bantu untuk repair. Okey, untuk pengetahuan tuan, komputer yang tuan ambil ni adalah komputer refurbished. Jadi bukan komputer baru Jadi dia kena berpadanan lah dengan harganya dan juga kualitinya lah. Bukanlah setanding dengan kualiti komputer baru lah. Okey. Kemudian tuan ada ambil cash drawer. Tahu cash drawer kan yang laci duit tu? Okey, cuba tuan buka cash drawer tu. Okey, tuan akan nampak kita ada 5 slot duit kertas dan slot duit shilling. Okey, tempat duit shilling tu tuan boleh angkat untuk letak duit besar. Okey, dia akan tersedia dengan kunci lah. Okey, so kemudian tuan boleh tutup.
Okey, apa yang lagi yang tuan ambil? Tuan ada ambil receipt printer. Okey, customer saya punya staff dah ajarkan macam mana mau masuk kertas semua, dia sudah ajar ya. Okey, kemudian tuan ada sekali dengan barcode scanner. Okey, untuk cash drawer, receipt printer, barcode scanner, ketiga-tiga barang ni adalah barang baru. Jadi waranti dia adalah waranti selama 1 tahun. Okey. Apa yang termasuk dalam waranti? Okey. Pada 1 bulan pertama, maksudnya daripada tarikh barang sampai sehingga 1 bulan, sekiranya rosak, tuan hantar pada kami, kami akan tukar baru. Okey, selepas 1 bulan, kita nama dia part replacement. Maksudnya, contohnya bila scanner tu rosak, kita tak nak tapi scanner tu rosak. Contohnya lasernya tak menyala, tekan-tekan laser tak menyala. Jadi bila tuan hantar pada kami, lepas daripada 1 bulan, yang kami hanya tukar adalah tukar scanner, tukar laser. Scanner dia kita akan pakai bodi lama. Okey, boleh faham eh? Okey, kemudian segala kos penghantaran tuan hantar pada kami, kami hantar balik pada puan, pada tuan, segala kosnya akan ditanggung oleh tuan sepenuhnya. Okey, kemudian kita tiada on-site warranty lah, maksudnya kalau rosak kita datang, kita tak ada. Segala barang tuan boleh hantar melalui pos. Okey. Kemudian termasuk dalam package adalah 1 tahun support. Maksudnya sekiranya kalau tuan ada masalah, ada problem, tuan boleh call, boleh message, boleh WhatsApp saya. Ya, betul. Contohnya esok lusa tuan ada tanya, Encik Salman, saya lupalah nak masuk kuantiti macam mana, WhatsApp saja saya. WhatsApp je. Tak ada masalah. So tuan boleh WhatsApp saya, boleh WhatsApp staff saya pun boleh. Ataupun kalau tuan rasa nak cepat, tuan boleh buat group. Kalau tuan nak tanya dua orang, susah kan? Jadi tuan buat group, tuan letaklah kalau ada staff ataupun bos, letak sekali dalam tu. Ataupun kawan-kawan sekerja letak dalam tu. Lepas tu letak nombor saya, letak nombor staff saya. So buat group pun boleh, tak ada masalah. So mana yang cepat kita akan respon. Okey, ada selain daripada tu ada apa-apa lagi yang tuan nak tanya? Setahun. Okey, lepas setahun kalau tuan nak renew boleh, tak ada masalah. Kalau tak renew, tuan boleh guna sistem, kita tak lock. Contohnya lepas setahun kan? Lepas setahun kita tak lock sistem ni, maksudnya tuan tetap boleh guna sampai bila-bila. Selagi mana sistem ni elok, tuan boleh guna. Tapi kalau sekiranya kalau tuan ada masalah lepas daripada setahun, sekiranya tuan ada masalah nak minta bantuan kami, ada ketikanya kami akan minta charge lah. Itu lepas setahun. Maksudnya yang tahun pertama ni dah percuma. Next year baru tuan bayar. Sekiranya perlu. Kalau tak perlu tak bayar pun tak apa. Jadi kita ada syarat wajib bukanlah. Okey, ada soalan lain tuan? Tak ada. Okey, terima kasih tuan banyak-banyak. So nanti apa-apa tuan just contact kami. Okey, assalamualaikum.